Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ada beberapa cyber trooper Perikatan Nasional mempertikaikan bahawa kita mampu menyimpan reserve yang tinggi kerana Amir tidak lagi berbelanja, khususnya untuk meningkatkan taraf kualiti perkhidmatan air di negeri Selangor. Biar saya terangkan satu persatu. Pertama, berkenaan dengan penyelenggaraan loji rawatan dan juga naik taraf serta pembinaan loji-loji rawatan. Benar, Dato' Sri Azmin telah membina dua loji rawatan, iaitu Semenyih 2 dan juga Labuhan Dagang. Tetapi berkenaan dengan Labuhan Dagang, biar saya jelaskan sedikit terperinci. Ia telah mula dilancarkan di zaman pentadbiran Dato' Sri Azmin Ali dan hanya sempurna dan lengkap pada tahun 2019, iaitu selepas saya mentadbir negeri Selangor. Dan daripada segi angkanya pula, semasa pentadbiran Dato' Sri Azmin Ali, beliau hanya memperuntukkan lebih 100 juta untuk penyiapan ataupun pembinaan Labuhan Dagang. Manakala di tahun 2018 dan 2019, kita telah memperuntukkan lebih 235 juta untuk menyiapkan Labuhan Dagang yang mampu menyalurkan 50 juta liter air per hari khususnya untuk orang Kuala Langat. Jadi semak-semak fakta dan data anda. Yang kedua, saya nak juga sebutkan bahawa tentang loji-loji rawatan, kita tidak berhenti di situ saja. Kerana baru-baru ini kita telah melancarkan Rasau ataupun loji rawatan air Rasau yang bakal menjadi loji rawatan air paling besar dan juga mengeluarkan jumlah air yang paling besar, 1,400 juta liter air per hari, dan juga loji yang paling moden dan mampu merawat beberapa masalah seperti pencemaran bau dan sebagainya. Berkenaan dengan penggantian paip, sudah pasti ini adalah usaha berterusan. Dan daripada segi data dan rekod yang kita semak kembali hasil kerja kita, di zaman pentadbiran penggal ini, selepas saya menjadi Menteri Besar Negeri Selangor, kita telah memperuntukkan lebih 719 juta ringgit Malaysia untuk menggantikan lebih 600 kilometer panjang paip di seluruh negeri Selangor. Manakala, ketika zaman Dato' Sri Azmin, benar beliau telah memulakan, tetapi beliau hanya mampu menggantikan 213 kilometer paip yang bernilai lebih 185 juta ringgit Malaysia saja berbanding dengan 700 juta yang kita belanjakan. Justru rakyat negeri Selangor, jangan terperangkap dengan propaganda, lihatlah data dan angka dan pastikan, ayuh Selangor, kita Selangor.